Yeah, ni buang ko buat hat kau ko. Dah awang ada sapi dong kena cung video kena ibu. A few moments later. Yeah, ni buang ko buat hat kau ko. Dah awang ada sapi dong kena cung video kena ibu. Ni kau mana buat video kena ambil ko di like, share and subscribe kena ko nabe. Ni kau mana buat ya video ko mai dekat kena cung comments ni comments ya kena cung kena cung video ko kita ibu ini ibu. Buat hat kau cung sok kena cung lah. Surbi nang tadi malam gisa aku tu obat hat kah ada ogis gisa kini ni kau ya aku obat hat kah ini supaya nak tu biji aku bunyi go. Ebari si ini tadi malam tak ada yang karu kata batera nak supaya biji aku nak biji punya go. Ini mula antamu raj kau kau supaya tinggal deh antam antamu kau lupa tu. Kami kawan kami cuma komen tu komen saya akan aku. Asyik anda kli, anda mahu saya tahu. अरे यार गाड़ी छूने को बने इसमें सब सकता है मैं बस लाइट को टर्न करी चल जा अंदर मुझे थोड़ी आसनी नमी लगी मिला सब सकते सर को तो फिर आगे जिन्हें तो उनका कारों का जिसे Yeah, I'm gonna see what's in that movie.